cubalah untuk dielakkan. Beli biskut Mary. Kalau nak buka puasa juga, biskut Mary, beli ayak sikit. Ha? Lepas tu makan dalam bah ke, makan dalam rita ke bagi orang. Tak nampak. Sebab keadaan masyarakat kita tak biasa. Sebenarnya benda tu biasa di zaman Nabi SAW. Tak menjadi satu keaiban. Seseorang itu berbuka puasa. Tak jadi keaiban. Ka kita aja. Sebab apa? Sebab apa jadi keaiban pada hari ini? Sebab pada hari ini, takwa manusia tu lain dia tak faham agama. Bahkan, kalau dilihat kepada orang-orang yang memang tak mau puasa, eh, ini satu peluang. Aku musafir. Jadi, dia dah pandai jawab dekat polis. Orang main nak tangkap dia, aku musafir. Sedangkan pada hari ini, orang berani untuk tidak berpuasa. Relax je. Duk. Selisih kereta, tengoklah. Wallahu alam kata tak tahu lah kalau dia siam ke apa ke tapi muka sebijik Melayu tengok duk dengar cakap Melayu clear punya. Bisa okok dilek. Mungkin dia berpandangan asap rokok tak membatalkan puasa seperti kita menghidu asap kita. Tuan-tuan dan masyarakat, ini pandangan-pandangan yang bahlul lagi mangkuk. Ha? Sebenarnya benda-benda ini semua membatalkan puasa. Jadi kemudahan yang Allah subhanahuwataala SWT sediakan praktikan ia. Apa pendapat yang menyatakan kena salat witi bersama imam untuk mendapat pahala terawih? Adakah ini benar? Tuan-tuan dan masyarakat, Nabi SAW sebut perkataan dan kenyataan yang bersifat umum. Maksudnya siapa yang bersolat dan dia habis bersama-sama dengan imam tersebut maka dia akan mendapat pahala seperti solat sepanjang malam. Ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersifat umum. Maka kita kena tunggu sampai habis witir. Tunggu sampai habis witir. Dan kita kena ingat la witrana fil lail. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Tak ada dua witir dalam satu malam. Sekejap lagi ikut balik-balik Tadi dah aku buat witir dah Lepas tu aku nak solat lain pula dah Jadi aku nak kena Buka dulu witir tersebut Sebab witir tu ganjil Kena genapkan dia dulu Kena semayang satu Lepas tu bagaimana maka solat tadi pun Dia dah jadi berapa? Dua belah Bila dua belah aku boleh sambung Dua, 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 dua lagi Contohnya umpang sekalian Wallahu'alam daripada mana sumber dan dalilnya Kalau ikut pandangan Syekh Salih Ibn Fauzan Al-Fauzan Dia bezakan antara solat terawih dengan solat uh, Di malam hari tahajud jadi solat di malam hari, solat selepas tidur ni kita boleh lakukan tanpa di sana ada sekatan dan hak. Wallahu a'lam. Boleh tolong jelaskan hukum penggunaan inhaler bagi pesakit asma? Inhaler bagi pesakit asma tidak membatalkan puasa secara penditilannya dari sudut ahkam fiqhiyahnya akan dibahaskan pada petang ni insya-Allah oleh al-fadil ustaz Luqman insya-Allah. Tapi asasnya inhaler tidak membatalkan puasa. Jamak dibenarkan bermusafir. Eh, eh, jarak dibenarkan musafir. Ini keluar tajuk sikit. Tapi wala bagaimanapun uh, berdasarkan riwayat-riwayat yang sahih yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di sana tidak ada jarak-jarak had-had ketetapan. Wala bagaimanapun ia kembali kepada adah. Kata Syekh Muhammad Ibn Salih Al Uthaimin rahimahullah, adat orang kata jauh. Tuan-tuan dan sekalian, dan perkara ini dia merujuk kepada cara kita, cara keadaan kita berangkat. Contoh, kalau kita berjalan kaki daripada sini ke KL dekat ke jauh? Ui gila, alhamdulillah ambil KL. Jauh. Tapi kalau kita naik kereta, naik motor orang tak kata, tak ada siapa kata jauh daripada Gombak ni pi ke Kuala Lumpur. Kalau naik kereta. Jadi dilihat kepada keadaan bukan hanya jarak semata-mata. Sebab itu kata Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaimin, oleh kerana di sana tidak ada hadis-hadis yang jelas yang menetapkan jarak, maka kita kembali kepada adat yang mengatakan ianya jauh. Sebab umum hadis-hadis Ibn Umar yang menceritakan bagi Nabi SAW keluar beberapa mail saja, Beberapa mail, beberapa batu saja, Nabi dah pendekkan salat. Kasar, salat yang empat dijadikan dua. Walau bagaimanapun, bagaimana pandangan yang wujud seperti dua marhalah 90 km dan berapa-berapa -berapa kilometer kerana istihad mereka. Para ulama ni dia berusaha nak cari kebenaran. Maka dia ambil kaji hadis-hadis Nabi SAW. Contoh, bila Nabi sebut tentang uh, sapu khuf. Sapu khuf Nabi SAW sebut Lil muqim Yaumun walailah Walil musafiri Thalatha ta'iyam Walayalihinna Bagi orang yang bermukim itu Dia boleh sapu Di atas khuf Sehari semalam Bagi orang yang bermusafir itu Dia boleh sapu Atas khuf Tiga hari tiga malam Mereka mereka memetik Perjalanan ha? Tiga hari tiga malam itu Ada kaitannya dengan Musafir Maka musafir Hendaklah perjalanan yang mengambil masa tiga hari tiga malam. Mereka pun buat kajian. Perjalanan yang jauh mana? Maka keluarlah. Ada yang menetapkan perjalanan tiga hari tiga malam itu adalah musafir. Ada yang menetapkan perjalanan dua marhalah itu adalah kategori musafir. Sesuai dengan keadaan tanah Arab pada ketika itu. Jadi ini adalah istihak-istihak para ulama untuk nak disesuaikan dengan dalil. Dalil sebagai dasar. Cuma mereka beristihak. Bagaimana kita nak fahami dasar-dasar dan dalil tersebut. Adapun kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kembali kepada keadaan yang seperti mana yang telah jelaskan tadi, oleh kerana tidak ada hadis khusus di sana, maka ia kekalnya umum ia kembali kepada adat apa yang disebut jauh dalam masyarakat dan ini adalah tanggungjawab individu manusia dia adil dia boleh solat dia juga tak boleh solat dia nak kosor dia juga tak boleh kosor kembali kepada dia bertanggungjawab untuk mengetahui hal tersebut dia tak boleh nak main-main siapa nak kacau semayang dia tentang nombor sekalian dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala nampak? Wallahu a'lam. Apakah terawih mesti lepas Aisyah? Ya, terawih dilaksanakan selepas daripada Isyak. Salat malam, bila disebut salat malam saja salat yang dilakukan selepas daripada Isyak. Okey, satu lagi ni sini ni. Uh, boleh tolong jelaskan hukum penggunaan tadi? Dia jelas tadi. Adakah ini bermakna? Panjang ni. Boleh tolong jelaskan semua hadiah dia berikut? Itu dia. Berkenaan dengan minum air selepas masuk azan. Kata tadi saya katakan di dalam hadis Nabi SAW. Siapa yang tengah duduk makan. Siapa yang tengah duduk makan. Kemudian dia terdengar azan. Dalam keadaan air berada di tangan dia. Maksud perkataan air berada di tangan dia itu membawa pelbagai pengertian. Satu. Satu. Pertama sekali ayat tu memang duduk di tangan dia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Satu lagi Ayat tak duduk di tangan dia. duduk di bawah. Di depan dia. Ayak duduk di depan dia. Okey, sebab Arab biasa disebut baina yadihi, baina yadaihi di antara dua tangan dia menunjukkan sesuatu yang duduk di depan, dekat dengan dia. Orang tengah makan tu tengah azan, oh Allah. Kan tak bina ayak. Tak boleh Nabi kita kena duduk di tangan. Nah, jadi besok dia pun makan pegang. Pegang ayak seperti izah wa tafsa'u. Sudah. Selagi tak habis dia aku balun. <laughs> Jadi itu yang dijelaskan ha, Berdasarkan keperluan Maka ini satu keharusan Rukhsah kemudahan di dalam Islam Yang paling penting kita melewatkan berbuka Bersuhur dan mempercepatkan Untuk kita berbuka puasa Kedua, berkenaan dengan bersedekah kurma Apabila tidak mampu membayar kafarah Tuan-tuan dan puan sekalian ini, adakah ini bermakna jika tidak mampu langsung, boleh sedekah kurma saja? Sebenarnya perbahasan ulama tentang hadis tadi panjang sikit lah. Mungkin akan dibahaskan oleh Ustaz Luqman juga pada petang ni. Tanya dia lah pasal fidyah-fidyah kafarah ni. Ha? Cumanya hadis tadi sebahagian para ahli ilmu telah menyatakan ianya khusus untuk keadaan sahabat Nabi tu saja. Sahabat Nabi yang datang kepada Nabi SAW seperti itu. Orang lain-lain tu tanda perempuan sekalian dah berbeza keadaannya. Dan kita pada hari ini kita bersedekah dengan secupak kadar secupak fidyah dia. Dan fidyah ni ada pengkhususan orang-orang tertentu. Dia tak boleh semua. Dan perempuan yang uzur syar'i, dia tak boleh puasa. Dia tak perlu banyak fidyah. Dia kodoh saja. Dan orang yang terlewat kodoh puasa, tuan-tuan dan puan sekalian. Contoh, ni nak masuk bulan puasa tak puas hari. Dia tak sempat lagi kodoh. Pasti dia tinggal 360 hari. Ha? Campur-campur puasa dia. Dia tak perlu banyak kafarah. Dia tunaikan kodoh seperti biasa. Setakat mana yang dia mampu. Sebab ada orang kata, Ustaz, saya tinggal puasa 18 tahun. Tapi dalam tu saya ada juga puasa sehari dua. Saya tak ingat dah berapa hari tapi cincai dia 18 tahun. 18 tahun bererti 18 bulan. Jadi dia nak kira kaklik balik dan hari apa yang dia puasa sebab dia kata ada hari saya puasa pasti pun puasa. Pasal hari tu program dengan MB Menteri Besar. Sehari berpuasa pergi jalan kata cerok. Program dengan keluarga, program dengan ustaz. Takkan saya nak makan saya. Saya takkan saya nak makan. Jadi saya puasalah sehari dua tu. Jadi dia lupa dah hari mana. Tuan-tuan, dia kena banyak fidyah ke? Dia kena gandakan puasa dia lagi ke? Tak. Tetapi sebenarnya dia telah melakukan dosa yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu, kerana tak berpuasa. Kedua, kerana melewatkan gantian puasa tersebut. Jadi dia terus kena ganti. Kemudian bila dia bertaubat, dia kata, Oh, jenuh Ustaz, saya nak ganti macam mana ni? Jangan tengok pada jumlah tu. Buat takat mana kamu mampu. Macam kita pada hari ni orang kata, baca kitab tu. Baca kitab Ibnu Kathir. Allah Ustaz, banyak tu bila nak baca? Tuan-tuan, kalau kita tak mula baca bila nak habis? Kalau hang tak mula puasa bila nak habis puasa? Puasa sekadar mampu. Sebab itu kata Syekh Saleh Al-Munajjid kembali kepada firman Allah Subhanahu wa taala, "Fattaqullaha masata'tu kamu kepada Allah sekadar mana kamu mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Dan dia, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, terus dia puasa setakat mana dia boleh. Contoh dia boleh puasa Isnin Khamis saja ataupun contoh dia boleh puasa sebulan tu dua kali, tiga kali. Jangan dia duk tengok 360 bila nak habis ni. Dia duk buat klik, dia duk buat jadual, tak payah buat, tak kira tak jadi. Teruskan berpuasa terus, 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 terus. Tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian, wallahu alam. Lagi sikit soalan di sini. Uh, Ustaz, mengapakah kalau kita berpuasa dijanjikan syurga? Orang lain yang berpuasa setengah itu dijanjikan syurga ke, Ustaz? Maksudnya ni orang bukan Islam ke? Lah? Orang bukan Islam buat ni. Okey. Mengapakah kalau kita berpuasa dijanjikan syurga? Memang syurga untuk orang yang beriman kepada Allah dan Rasul. Atilkal jannatul lati uristu bima ha? kuntum ta'malun. Syurga diwariskan untuk orang, orang kepada kalian berdasarkan apa yang kalian laksanakan berdasarkan apa yang kalian amalkan. Orang kafir walaupun walaupun puasa pun. Contoh dia bukan dia dia kafir, dia bukan Islam, dia kawan baik dengan orang Melayu. Pasal dia nak jaga kawan dia aku puasa juga ah. Dapat pahala ke tak? Tak dapat pahala, mana boleh? Ha? Sebab jelas di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan, ha? la in ashrakta la dan nami khasirin. Sekiranya kamu syirik menyengutukan Allah akan terhapus terbatal segala bentuk amalan kamu dan kamu akan tergolong di kalangan orang yang rugi. Apa lagi kalau orang itu kafir mana boleh diterima amal kebaikan dia? Melainkan dia masuk. Islam. Bila dia masuk Islam, segala bentuk amal kebaikan dia, kebajikan yang dia buat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan Terima semua. Sebab tu orang tanya kepada masyayikh, kepada ulama tentang orang yang dia asai Islam. Asai Islam kemudian dia murtad. Kemudian dia peluk Islam balik. Adakah amalan dia ketika mana lepas dia murtad itu amalan Islam dia dulu terbatal semua? Termasuk selepas dia masuk Islam, kalau dia masuk Islam balik, tak batal. Tonton dan pembahasan dikekal seperti mana ada berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dosa-dosa akan diampun dan kemudian dia akan mendapat kembali amal kebaikan yang dia lakukan wala bagaimanapun dia tetap melakukan satu dosa yang besar bahkan dosa kekufuran wallahu alam soalan ustaz ada orang tak puasa dia akan dipisahkan dengan Allah beberapa langkah ada orang tak puasa dia akan dipisahkan daripada Allah beberapa langkah tuan-tuan Tuan-tuan dan puan sekalian tak apa niat mungkin adik-adik kita tanya. Maksud dia, maksud dia mungkin. Ha adik, maksud dia ni kalau tak puasa tu maksud dia jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau kita tak puasa kita akan jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena ingat, puasa salah satu ibadat. Bila kita buat ibadat ni, tujuan kita buat ibadat untuk taqarrub, mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila seseorang tu meninggalkan ibadah, Maka bererti di sana hilanglah taqarrubnya. Bila hilang usaha taqarrub mendekatkan diri dengan Allah, bererti Allah Subhanahu wa taala jauh daripada kita. Kemudian ada hadis tentang bermulut mulut orang puasa seperti kasturi. So, ada orang yang tak gosok gigi. Dengan alasan hadis di, atas. Mudah jelaskan. Tuan-tuan, hukum kasturi ni di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagai manusia di atas muka bumi ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia kena bersihkan diri. Bersihkan diri ni tubuh badan dia, bersihkan diri ni bersih mulut dia semua sekali. Ini kesyumulan, kesyumulan Islam, kesempurnaan Islam. Jadi bila dia berhadapan, bila bila, bila dia berpuasa pun sudah pun dia tetap kena berusaha untuk membersihkan mulut dia, berusaha untuk mengelakkan bau mulut dia. Cuma Benda ni dah jadi satu fitrah. Kalau mulut kita tak minum air, kalau mulut kita tak makan, kebarangkalian untuk bau tu, mesti ada orang punya. Mesti ada orang punya. Sebab itu, satu motivasi yang Nabi SAW berikan untuk mengekalkan semangat untuk kita terus berpuasa, mulut orang puasa pun, ianya ibaratkan seperti bau kasturi. Di sisi Allah SWT. Tapi di sisi kita, tong sampah. Pada masa yang sama, cuba tengok Islam aja. Pada masa yang sama, dalam bulan puasa dianjurkan, dituntut kita kurangkan cakap, kita banyak baca Al-Quran, banyak buat amal kebaikan. Betul tak? Betul. Orang ajak bertengkak pun jangan. Pasti apa pasti ada kaitan dengan mulut tadi. Sagi dah bertengkak-bertengkak bagi dalil. <guluh> mulut busuk orang jaga dalil. Benda-benda tu semua ada keterikatan yang menggambarkan kesyumulan Islam. Ini satu motivasi. Jadi no problem kita puasa walaupun mulut kita busuk dengan kena Allah Subhanahu Wa Taala, tapi di sisi Allah ianya diibaratkan seperti kasturi. Bukan bererti hang tengok mulut-mulut kasturi aku. Ha, fi buat orang. Itu bukan kasturi Wallahu alam. Jadi saya rasa cukuplah setakat tu tuan-tuan dan puan, -puan sekalian dan petang ni insya-Allah tuan-tuan dan puan sekalian bersama-sama dengan uh, sahabat saya, senior saya, abang kami lah Ustaz uh, Luqman Al-Hakim di mana beliau merupakan uh, uh, seorang tokoh ilmuan uh, muda tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang uh, memiliki kepakaran dan pengkhususan beliau memang dalam bidang fiqh. Jadi mungkin boleh tuan-tuan dan puan sekalian ambil manfaat untuk program pada petang ni Orangnya sangat hebat subhanallah penguasaan fiqhnya, penguasaan usulnya sebab kertas kerja yang saya tengok saya tengok dia di, diberikan kepada saya sebentar tadi Uh, perbahasannya sangat ilmiah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian tak boleh ambil kertas kerja tu balik baca lagu tu eh. Kena tunggu dan dengar perbahasan yang nak dibahaskan oleh beliau, hafizahullah. Jadi isu-isu yang berkaitan dengan prinsip-prinsip asas tentang perkara-perkara yang membatalkan puasa nanti akan diceritakan oleh beliau dan saya di sini hanya fokus kepada sunnah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang Nabi melakukan ibadat puasa. Wallahu alam terlebih kurang saya bergurau saya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh